Uh, dan selamat petang uh, Cikgu kali ini kita akan buat uh, satu soalan daripada latihan intensif 7.3 Soalan nombor 1 okay, Jadi sebenarnya soalan lain-lain daripada ini cikgu sebahagian cikgu dah buat Yang uh, satu cikgu tinggalkan saja itu Jadi kali ini kita cuba buat ini pula Okay, jadi uh, soalannya ABCD ialah sebuah segi empat selari Dengan pepenjuru pepenjurunya bertemu di E Diberi A negatif 5 3 B kosong negatif 2 Dan C 3 5 Cari A koordinat D dan E Dan luas segi, uh, segi empat selari ABCD Jadi bagaimana kita nak buat tu Pertama kita kena lakarkan dulu Jadi saya nak lakarkan di sini tu paksi Y dan paksi X. Dan kita labelkan negatif 5, 3. Negatif 5 dan 3. Jadi di sini A berada. Itu negatif 5, 3. Dan kemudian B kosong negatif 2. Negatif 2 di bawah sini. Jadi kosong negatif 2 di sini. Jadi, di sini adalah kosong negatif 2. Uh, jadi kita boleh sambungkan dulu satu garis lurus kalau nampak tak lurus kau bayangkan saja lurus um, dan C35 C3 dan 5 okey C C3 dan 5 dan disebabkan ini adalah segi empat selari jadi apa yang pentingnya mula-mula -mula, kamu kena tahu nilai-nilai uh, Koordinat yang dibagi tu Ialah Mengikut satu susunan Dia tak bolehlah main uh, Berpusing-pusing uh, ni Okay Jadi dia akan beri satu pusing kan Maknanya A, B, C Lepas tu uh, Jadi maksud cikgu D tu Bukan berada di sini Jadi kalau berpusing macam tu Jadi uh, Dah jadi segi empat macam tu lah Dah pening actually Okay Jadi dia akan bagi Dalam satu susunan Susunan sama ada Mengikut arah jam Atau mengikut lawan arah jam Jadi, bila kamu kena tahu Bahawa D tu ada ke mana? Ada di kawasan sini Kenapa? Uh, sebab AB dengan CD adalah selari Jadi, cikgu agak-agak selari lah Cikgu akan lukis D ke situ uh, Yang B ni sengit ke kiri sikit Jadi, cikgu agak-agak macam kau macam tu Nampak selari ke tak? Okey Bukan macam tu lah Alright Jadi, D di sini di sini apakah koordinatnya oh tak tahu lagi cikgu pun tak tahu jadi nampak macam gambar tu macam tak selari je uh, kini bengkok sikit okey jadi okay, kamu akan anggap, kamu anggapkan saya selari eh? ya yes. yang ini selari dengan yang ini uh, dan kemudian dia kata okey jadi yang ini selari dengan garisan ini Um, jadi kita nak tahu koordinat D itu apa Jadi apa yang kita boleh gunakan ialah uh, Ialah formula titik tengah Titik tengah itu macam mana Kalau kita sambungkan B kepada D Dan A kepada C Kita akan dapat titik di sini Dan untuk beritahu kamu A, C dan B, D, D ini adalah perpenjuru Perpenjuru tu apa? Iaitu kalau kamu ada segi empat, kamu sambungkan titik yang belum bersambung. Maksudnya B dengan C dah bersambung. Jadi kamu buat garisan B kepada D, itu adalah namanya pepenjuru. A e kepada C pun namanya pepenjuru juga. Okay, jadi jadi untuk kita dapatkan D macam mana? Dia kata bertemu di E. Jadi untuk yang ini, senang lagi cikgu dapatkan E dahululah sebenarnya. Okay? Dapatkan E macam mana? Dapat E, E adalah titik tengah bagi AC E juga adalah titik tengah bagi uh, BD Jadi nampak tak sama Jadi cikgu kena adjust sikit Supaya kamu Dia uh, nampak dia panjang sikit Jadi panjang ni Dengan yang ini sama panjang uh, Yang ini sama panjang dengan yang ini Itu AE sama panjang dengan EC BE sama panjang dengan ED Okey tak nampak ya Okay, jadi D tu ada di atas sini okay, Jadi kita dapatkan E dulu E ialah titik tengah Apa formula titik tengah? Jadi formula titik tengah adalah X1 tambah X2 Per 2 dan Y1 tambah Y2 Per 2 Jadi di sini sebenarnya ada koordinat XY Untuk koordinat titik tengah Jadi XY itu dalam kes ini ialah E Jadi E adalah kita cek tengah uh, antara A dan C. Kita campurkan saja X tambah X, Y tambah Y. Jadi, ialah negatif 5 tambah 3 per 2 dan 3 tambah 5 per 2. So, kita dapat uh, negatif 2 per 2. Kita dapat negatif 1 dan uh, 3 tambah 5, 8. Tambah 2, 2, 4. Jadi, koordinat E adalah negatif 1, 4. Jadi, begitu juga dengan koordinat D. Koordinat D juga... Adalah titik tengah Jadi, ti, uh, sorry E adalah titik tengah bagi BD Jadi, sekarang ni uh, Untuk mendapat koordinat D D, cikgu, cikgu kan labelkan D sebagai X dan Y Jadi, uh, yang ini cikgu labelkan sebagai X1, Y1 Jadi, B adalah X2, Y2 Jadi, untuk mendapatkan koordinat uh, titik D kita masukkan E sebagai koordinat yang di sini iaitu negatif 1, 4 sama dengan iaitu ni per 2 uh, itu X tambah kosong per 2 dan Y tambah negatif 2 per 2. So, kita dapat X tambah kosong. jadi, kita dapatlah X per 2 lah. X per 2 dan di sini ialah Y tolak 2 per 2, itu untuk Y. Jadi kita selesaikan satu persatu, jadikan persamaan. Jadi yang X kita kata, uh, cikgu buat terabur sikit. Jadi X per 2 sama dengan negatif 1. Jadi kita cross multiply. Jadi X sama dengan negatif 1 darab 2 iaitu negatif 2. Jadi untuk Y, kita kata Y tolak 2 per 2 sama dengan 4. Jadi, cross multiply dulu. Kita kata Y tolak 2 sama dengan 4 darab 2. Y tolak 2 sama dengan 8. Jadi, Y sama dengan 8 tambah 2 iaitu 10. Jadi, kita dapat koordinat D. Uh, kita kena tandakan D adalah negatif 2, 10. Okey, pastikan tanda supaya kita tak terlupa. Jadi, D, E. Yang ini D. Itu untuk soalan A. Jadi kita nak bagaimana kita nak cari luas segi empat selari A, B, C, D. Okey, jadi formula luas adalah 1 per 2 darab. Eh? Jadi untuk segi empat, contoh segi empat selari ataupun segi empat yang boleh dibelah dua, cikgu akan kira cuma tiga koordinat saja. Jadi cikgu akan kira contohnya A, B, C. Jadi luas sini, eh? Untuk segi empat ni yang macam mana? Segi empat tepat, segi empat sama, segi empat selari dan rombus uh, uh, rhombus dan program lah. Jadi yang itu segi empat selari mana satu tu, rhombus program tu, cikgu, uh, cikgu check nanti. Okay, jadi uh, bahasa Inggeris, bahasa Melayu sahaja. Eh? Okay, jadi kamu satu per dua, jadi dalam kes ini, ABC adalah sama besar dengan ACD. Jadi, formula luas ni 1 per 2. Ada modulus. Kita masukkan koordinat A. Negatif 5, 3. Kosong negatif 2. 3, 5. Kemudian, kita ulang semula dengan negatif 5, 3. 5, 3. Modulus darab 2. Okey. Darab 2 kenapa? Sebab luas yang kita dapat. Ini yang kita, formula ini cikgu akan kira untuk segi empat Jadi, segi 4. Uh, jadi, ABCD. Jadi, A B, C, D. Dalam satu per dua, dalam sini ada segitiga saja, tapi darab dua. kita boleh potong terus. Okey, jadi kita kira, jadi darab pendarapan, jadi bracket yang pertama ada modulus, jadi negatif 10, tu negatif 5 darab negatif 2, dapat 10. Lepas tu kosong darab 5, cikgu tulis juga kosong, 3 darab 3, 9 modulus, oh sorry, bukan modulus lagi, tutup bracket, dan uh, kemudian kita pedarap ke atas 3 darab kosong kosong uh, Negatif 2 darab 3 Tolak 6 5 darab negatif 5 Negatif 25 Modulus uh, So bahagian yang pertama kita akan dapat 19 uh, tolak bahagian yang kedua iaitu negatif 31 okay. Uh, jadi kita ada modulus di sini dan cikgu sambung lagi di hujung sini untuk selesaikan Iaitu modelers Iaitu 19 tolak-tolak 31 Iaitu akan dapat 50 Okey Jadi 50 lah 50 unit persegi Okey Jadi apa yang kak cikgu nak kamu tengok betul-betul ialah Kita susun ni macam mana ABC Okey ABC C, okay. A, B, C. Ini susunan melawan arah jam A pergi B pergi C pergi A itu melawan arah jam. Jadi jika kita menyusun mengikut mengikut lawan arah jam memang kita akan dapat luas yang positif. Okay. Jadi fakta ni kamu uh, boleh hafal uh, ataupun boleh ingat jadi untuk memudahkan kerja-kerja yang akan datang. Okay. Uh, Assalamualaikum.